Kementerian Kesihatan akan menambah peruntukan bagi membantu pesakit yang mengidap penyakit jarang jumpa atau rare disease. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, tahun lepas Kementerian Kesihatan menyediakan RM16 juta peruntukan untuk tujuan itu. Tanpa menjelaskan jumlah sebenar pesakit di negara ini, Datuk Seri Dr. Zulkifli berkata dianggar RM1 juta diperlukan bagi menampung kos perubatan dan penjagaan bagi seorang pesakit untuk satu tahun. Beliau ditemui dalam sidang media selepas pelepasan acara larian untuk penyakit jarang jumpa di sebuah hospital swasta di Petaling Jaya. Penyakit jarang jumpa merupakan istilah penyakit yang dihidapi sebilangan kecil populasi dan diakibatkan oleh genetik yang diwarisi daripada ibu dan bapa. Kebanyakan penyakit jarang jumpa tidak dapat dikesan semasa lahir dan mula timbul apabila pesakit semakin membesar. Sementara itu, Presiden Pertubuhan Penyakit Lisosomal Malaysia, Insinyur Lee Yi Seng berharap kerajaan dapat mempercepatkan penggubalan Akta Penyakit Jarang Jumpa untuk memastikan tidak ada dalam rawatan tetapi tujuan pendidikan.